mana. Uyo. Potong. Sindah sikit lah. Bagaimana? Bagaimana. Oh, okey. Ni boleh lah Harus ku jalani. Harus ku jalani. Jangan kau panjang. Tapi macam okey lah. Tanpa kamu. Kat sini dah habis. Dia tanpa je. Para wanita. Aduh. Cuba masuk lagi depan. Baik. Okey, sayang. Aku. Cakap sayang. Aku hanya manusia biasa. Bukan macam tu lah melodi Asal dia. exhaust dia saya ingat Kenapa dengan kita ni? Faham tak? Macam ketepak. Aku. Cepat. Aku Hanya manusia biasa. manusia biasa. Aina memang pangkau awak masuk Aziata lah kalau macam ni. Ada sakit ni perut. Saya bukan level Aina. Habis tu Saya bawah lagi. Ayang, kita kena kat kiri Paling ke bawah. betul lah kiri kan? Bukan? Kena straight dulu. Lepas tu baru kiri. Oh lemak ni. Macam mana nak buat ni Gangster. Bagaimana kalau aku tidak. Oh. Ya, ayang. Okey. Potong lah. Ayang. Lagi nak ke depan lagi. Ayang. Baik. Sudah baik. Kau relax. It's all on timing. Kurang waktu. Cepat tu dah. FF. Nampak timing dia. Oh, masuk. Fast Furious. Dalam pembawakan kereta ni, aku ajar kau lah. Kau timing tu penting. Ya. Sama macam coincident pagi. Ya. Berapa signal? Jangan. Tanda thank you. Thank you. Okay. Sebab aku macam perasan macam ada dashcam. Nasib baik dia buka lebih signal. Tak payah berapa kali dulu kan. Kalau ikut aku boleh potong kanan kan. Jangan sayang, kita terus nak ke kiri ni. Ya. Sini ada polis kat situ. Polis. Ya. Betul tu. Polis nampak. Polis nampak. Jam kan nampak yang Roblox. Polis nampak awak. Roblox. Ini pula laju masuk. Boom. Mana boleh buat Roblox macam tu dah sebenarnya? Dia kat jalan tegak. Terlalu corner. Roblox Bahaya pada yang awal ni. dekat corner, traffic light. Dia Okey, benda tak dia boleh. simple lah. Yang lori tu kan kalau dia laju kan dia macam lajak kalau dia punya brake. Dia kena fikir ni semua depends on fizik. Saya baru nampak Picik. polis kena maki dengan netizen. Oh kenapa? Mengikut perkiraan saya. Sebab dia macam corner macam tu. Lepas tu ni jalan utama. Anda? Dia tahan lori tu, lori Oh tu kena traffic break lah. traffic. Sebab nak bawa VIP. Oh tapi satu benda yang saya tak faham kan. Bila VIP nak lalu, kan contohnya ada 4 lane. Diorang mesti suruh kita ke tepi kat lane yang macam kiri sekali kalau dia nak guna kanan. Tapi 2 lane ni kena kosong ke? Padahal kereta dia kanan sekali je. Itu nama dia hazard. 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 Kenapa nak kena hazard? Wah, ini tak ada lesen punya orang sebab dia diri dia tengok ada Roblox tak. Sebab aku pun macam gitu. Apa hal jam ni? Clear. Tak seriously. Ya, hazard lah. Apa-apa jadi. Maksudnya tak sebab contohlah kereta VIP tu satu je. Tapi suruh ke tepi tu sampai ke kiri sekali. Motor. Dia ada escort kiri kanan. So, ke depan.
tepi. Tapi masalahnya dia guna ruang tu lagi banyak daripada kita kena ke tepi untuk ambulans. You get me or not? Ha. Ya, marah VIP. Saya tak boleh cakap. Sebab dia sedang live. Oh. Saya tanya dia soal lain. Tu pun tahu kan cara pembawakan aku bukan macam gini. Aku terpaksa mengikut. Kenapa lagu galau sangat ni orang belakang ni? Dan tanpa balas kau buat kau kecewa. Final masa ni. Siapa yang lagu tu? Ini Zaini. Oh, eh. Nyanyi asal. Ya, dia nyanyi lagu tu eh? Kalau dia buat mahakarya cinta last. Kau bagaikan. Prediction Shah untuk AJL. It's very hard to tell sebab AJL punya prediction, it's very unpredictable. Kita tak tahu lagu apa diorang, what kind of song yang diorang nak tonjolkan. Improvise nak highlight lah. Nak tonjolkan untuk tahun ni. So I would say macam even masa when we won with Pelukan Angkasa gitu, kita orang pun tak expect pun menang kan. Pangkulah. Kita orang macam lantar Ariza je ni, yang penting kita rock and roll gitu. Kata-kata cinta. Lepas tu dia low note. Bebaskan. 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 Orang kena masuk semat. Sama-sama semangat. Tak semangat semangat. Apa ni? Awak live saja. Okay. Ini memang kerja saya. Okay, kiri. Hari ni saya jadi Perdana Menteri. Esok harga minyak turun. Hari ni. Oh, saya tahu kenapa kita punya ringgit is so bad. Kenapa? Sebab because of war. Salah. Sebab hari ni saya ni PM, esok harga minyak turun. Dia typo. Harga ringgit turun.